Halo adik-adik, mari kita mengenal huruf kecil. A. Ayam. B. Banteng. C. Capung. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Iguana. C. Jerapah. K. Kacang. L. Lemon. M. Mangga. N. Nanas. O. Orangelo. P. Payung. Q. Quran. R. Radio. S. Sapu. T. Televisi. U. Unta. V. Fahuita. W. Walrus. X. Canops. Y. Ya. Z. Zebra.